I think dia cushion yang sangat berpatutan dan coverage pun bagus. Daripada kita tengok demo tadi pun kita nampak coverage bagus, and saya rasa satu benda yang dan dia punya infuse tu pun bagus daripada pegaga and habis tu saudalah, belum pula ada lagi lah mana-mana brand yang buat daripada tu. Semoga terus berjaya and keluarkan lagi banyak produk rangkaian yang lain lah daripada Thrill.